Da. Hey, did you know? Radio intercepted. You hear something? Yeah, okay. But the colonel will kill us if we miss the whisper. Jenny. I'm getting on the big gun. Floor technician named Zach Young called us from a nearby foundry. The True Sons took over a couple months ago, but he managed to escape. We told him to go radio silent. We'll try to get a hold of him while you investigate the site. Okay, buka 3, 2, 1, buka. Hostile radio intercepted. You hear something? No, but the colonel will kill us if we miss a whisper. I'm getting on the big gun. Division! I fucking knew it! Turn up, Danny. Bukan kanan ke? Dah. Ada. Penuh. Dah. Pas. Tembong. Oh, aku ni. Lupa. Aku mau pakai firefly. Apa? Aku bunuh dia. Alright, down. Make sure you BM. Tekan. Ya, kena tekan. Overcharge. Gentlemen, time to teach these children a lesson. Aku tak ada ni. Keep me alive and always return this favor. Ya, aku. Kita ada PS5. Kalau PS5, saat lah. Lari. Kena lari dah. Wow, PS5 semua depan. PS2 SSD pun kalah. Aku rasa letak turret lagi bagus lah BM kan, untuk yang Masuk. Nama aku dah depan lah. Hey, Kelso, this is Z. Did you see that train? The one with the cannons? Yeah, I see it. You know where it's headed? Those tracks go through the forge. Anything in there we can use against it? A bunch of molten iron, I guess. We can work with that. Dia dapat 1 minit je. 2 minit. Langsung pula juga masuk dia. Masuk terus. Tukar kat dalam. You should get to the control room. Watch out for the forge. It gets hotter than ready. Alright, ready. Hostile radio intercepted. Lieutenant Gray failed me. I recommend you do not. They don't stand a chance against me. Hitam ke depan meja. Dah. Dah masuk. Lupa. Tepang BM.
Alah tengok bom. Abang tengok ni. Nyawa dia. Lek. Ya abang kipak. Bom dua. Oh, damage ni. Tiga. Si. Alright. Okay. Apa pun dah keluar. Dia dah ni. Dapat. Kawan. Okay. Agent 5 side 0. Lay. Buat bodoh. Terus jalan. Tak apa sebab tu, terus jalan. Tukar beat. Tak boleh. Tak apa, kena tunggu orang kan. Dia kena tunggu orang kan. Tak apa. Loading bagi tahu. Cepat tank, tukar terus ya. Loading. Aku rasa tak payah pakai tank lah BDM. Kalau semua dah ada ni. Okay. Pakai biasa senang sikit nak buat. Kau buat awal pun boleh lah BM tau. Kau terus travel, kalau buka pintu kau terus travel kat depan. So kau tengah nak IB je. Okay. Faham tak? Okay. Sekejap, tengah loading. Cepat loading. Marah loading ni. Loading yang lambat ni. Kau buka je pintu. Sekejap. Tengah loading. Bila tekan. Dah tekan lah. Dah. Backup member. Aku kat sini. Jangan. Lelu. Okay, on the way, mati. Okay, mati. Saya boleh mati lah. Mati terus BM. Dia kan terus pasir buat depan tu. Pala saya jadi healer ke atau saya jadi healer? BM healer. Okay, boleh. Jadi, tekan. Kalau aku loading, aku terus aku tu cakap. Okay, travel. Okay, terus. Okay, loading. Terus kat aku. Terus kat benda. Pas guna pakai nesti kan? You still okay out there? Z? Aku guna pakai nesti. Maybe I was too hard on him. Aku tak pakai. Tunggu. Tengah loading aja. Tak apa. Kita take time ni, tak apa. Kita ni. Ya, good time aja. Pelan-pelan. Tak apa, pelan-pelan. Lama-lama okey lah, ni kita try kan.
Okay, so. Correct, semua tukar beat. Kau elok. The war is over, but wildly annoying, and... Is clear? Oh, shit! Prep the train. We're on the way back. This is critical. Evacuate immediately. Caution. Don't forget to clean it, you know? Don't forget to clean it, because... Merah, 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 merah. Orang, merah. Ni kena warna letter ni BM. Bagi warna letter dia lupa kala. Tak tempat aku orang pergi tadi. Lupa kala dia marau. Apa sekala biru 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 ready ready ready. Okay. Turun turun turun. Nanti turret Densha dengan Sri ni eh. Tengok turret. Pecahkan turret. Okay, okay. Okay. Apa sekala dah boleh baling. Hai. Oh. FG dekat biru, backup. Biru. Dekat FG kat biru, cantik siapa buat tu? Kuning. Mana nampak? Atas tu. Pus keluar. Tekan. Dia tu, saya jauh sikit. Aku dah tak ingat lah. Okay, thank you. Okay, dia dah beri. Alright gang, set color, set color. Sorry, aku nak aku. Tengok dekat ni. Okay, saya turun biru. Merah. Okay, merah. Saya dia beringgit lah tu. Okay, no. Bergerak. Damage. Alright, bawah masuk. Okay, minum. Empat kali. Bela kuning ramai jaga. Okay, tolong. Aku kat ringgit. Okay, kan biru nanti apam dengan sini. Aku rasa biru lah okay. Sniper. Tak apa, sniper ada turret aku. Okay. Biru. Lalu kapal. Kau boleh nampak demi sedek dia. Kuning backup. Sangga kat kuning eh. Okey, aku pecah. Mana? Kena pecah, ada pecah. Tiga, aku last tekan diri. Eh. Okey, standby. Satu lagi. Eh, jap. Apa penting? Okey, alright. Okey. Pergi dekat atas jangan lupa. Okey, baik. Damage ball. Alright. Dapat. Banyak dekat ni. Aku tengah bangun dulu. Dekat. Ambil ni. Sabana naik. Okay, sarbo. Dua atas dulu. Alright, aku dah siap. Nanti aku pecahkan nama. Okay, abang siap. Pecahkan. Bengkak. Dah buka bengkak. Okay, nanti biru kuning sekejap. Dekat sini. Backup. Sini. Dah besar. Turun ingat Faizal naik lagi. Diwasa. Tak apa.
London turun. London eh? Aku lupa ke London. Eh, London turun. Alright, lagi? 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 Last biru. Apa turun? Apa turun? Apa lagi turun? Dah, dah turun dah. Papa turun kan? Nenek. No. Alright, dah. Papa turun lagi. Okay, dah. Lagi? Okey. Adik kakak. Okey, pakai gas tiga. Gas telinga. Back day lagi. Okey, jauh pada aku. Adik kakak. Turun. Oh, aku dah ringan. Apa tak ada kuning tak ada. Kuning tak ada orang, kuning tak ada orang. Pecah. Biru. Tekan. Satu lagi belakang. Dua lagi belakang. Belakang abang. Atas. Gerak. Pala, sampai suka bilik. Dekat sana pun dapat apa? Siapa Hazard dengan aku? Alah. Cepat. Cukup. No, Hazard betul ke? Tengok macam lekat je selalu. Boleh lah. Oh, alright. Pakai bit tu. Ready. Buka. Mulai di depan dulu ya, saya di biasa ya. Atau saya pakai friend tu. Terima kasih. Ready, 1, 2, 3, tekan. Ada. Go. Pintu dah pecah. Dia cepat sangat. Jadi kita pecah. Tuk. Tak. Dia pecah dah. Dia lambat sikit. Ah, tu baru dia buka. Dia kita. Oh, dia lambat lah. Aku dah pecahkan yang paling terlalu cepat. Nanti Fury ya, yang jaga pintu lah. Baik. Jangan pakai glass scanner lah. Aku tengok pakai technician lah, jangan lupa siapa pakai technician. Aku technician tadi grade. PM, sniper PM. Ni, head hunter. Okay, boleh. Kau jaga sniper tau. Macam semalam. Okay. Buka pintu cepat. Dah buka bit lah. Jangan keluar. Okay. Ready. 1, 2, 3. Keluar. I got it.
Aisyah, kira sampai 10 keluarkan sniper eh. Okey. Okay, sniper. Dapat right. Satu. Keluarkan dua kali ya. Okey, sniper. Okey, lagi satu. Ada apa, Mek? Okey, ada Mek. Boleh bagi lagi satu. Alright, dah. Tak sempat, tak sempat. Sempat? Sempat, dah. Sempat. Okey, kiri. Sampai. Tak ada bomb ke? Bomb. Pecah. Tunggu. Palas. Kiri, palas kanan. Abang tolong dulu bang. Tengah aku. Okey jatuh. Okey. Okey ambil. Aku tembak yang dua. Nanti kau duduk atas sampai lah. Atas tu. Okay. Di atas ni. Atas tu. Yes. Siang boleh bagi saya selapa? Let's go. Kiri. Alright. Tolong okay, diri. Sniper. Tolong diri. Hilding. Okey. Pakai kiri skin kan? Macam sikit sangat armor. Sniper kiri. Ambil PM. Okey. Sniper kiri. Ke depan. Okey, satu lagi. Aku ambil. Okey. Okey, aku ambil. Aku break PM. Kena. Kepala. Ambil kepala. Alright, then. Pecah. Sudah, aku tak dapat aim. Mati. Ambil. Ni, Pak Lam. RPG. It's over, asshole! Dia tepat. Kalau RPG keluar, beritahu aku. Tepat, Pak Mek. Sniper kiri. Sniper, okey. Kiri. Kanan. Okey. Dah. Kenapa kiri? Kenapa ada kiri? Okey. Lagi satu. Alamak, aku terlepas pula ini aku. Berapa lah? Okey. Aku kanan. Dua kali tu. Serious trauma detected. Okey, half ambil. Aku ambil. Tukar satu lagi. Aduh. Alright. Kiri. Okay, dapat tak? They're compromising the train. Take them out. Abigi. Break. Break. Vital signs critical. Ya, tak apa no. No, tak pakai aktif duty ke? Berat. Sama-sama aku backup, aku backup. Pakai aktif duty. No, pakai aktif duty tak? Nanti dekat di sana koyak ni. Tak apa. Nanti masuk kanan sakit. Itu kita kena backup no nanti lah. Apa-apa. Nampak je hai. Kena aktif duty, cepat sikit armor. Masuk kanan tu. Meja sniper mana? Okay, RPG. Sekejap. Aku tembak. Mati. Tengah. Jangan masuk dua. Tembak ni, kalau dah. Mutah je. Dua. Saya cepat kiri yang cepat lah. Has revival kena campak ke? Tak ada kan? Campak. Kalau ni suruh Pak Lau kecek. Campak kena dalam ni kan? Dekat sini. Semua dekat ni. Tempat restock kan. Tempat restock takkan restock ni semua campak.
Jangan tembak bos, jangan tembak bos, jangan tembak bos. Bukan bodoh lah. Kira lah, kira lah. Jangan masuk. Kira. Satu. Dua. Masuk. Bunyi roket keluar je masuk. Belakang Isha. Ni pasal lawan dia. Satu bar ni. Tinggal kedua bar ke satu bar ni? Satu bar. Tangga kiri kan? Yang kiri. Dah cukup ah. Okey, dah nak satu bar. Pecah. Oh, lemak. Tak dapat mati kan dia. One shot. Pakai gun. Pistol. Mati. Okay, sini. Cukup, sini.
sniper. Minggat, siap tak? Ada dah. Minggat tak ada? Belum lagi. Loading. Jangan jauh sangat. Jangan jauh sangat ni. Layan dia bos tu. Aku tak ada mata ni. Tak ada apa? Mata. Okey, sniper. Tak apa, ikut je dia. Aku ambil. Aku cuci. Alright, dah. Jadi dari sniper. Alah, aku kena shot pula. Tak tu. Pecah. One shot, siap, tutup. Dia bergegar. Aku pergi mana tu? Aduh, bodoh. Aku tak lupa dia. Go, bang, boleh mundur bang. Aku kabar. Nak lagi? Tak, okay. Nanti. Tunggu dulu bang. Lubang. Dah. Tekan dulu. Bos. Aku tanya. Let's go!